16 pemilik rumah yang terjejas akibat bom di Taman Ria Mesra 2 Gurun, Kedah pada Disember lalu masih belum menerima bantuan seperti yang dijanjikan beberapa pihak yang mahu menawarkan bantuan. Mereka berharap pihak bertanggungjawab dapat segera mengadakan sesi pertemuan bersama penduduk dan memberi kata putus tentang status nasib mereka. Mereka juga terpaksa mengambil inisiatif sendiri meminta bantuan daripada pihak syarikat Environment Idaman Sdn Bhd bersama Perbadanan Pengurusan Sisa Pepejal dan Pembersihan Awam untuk membersihkan kawasan perumahan berkenaan, malah turut menyewa sebuah jengkaut untuk membersihkan sisa letupan.